Hello everyone, it's Ana Aldi, and it's among another Tangpa video called Singer Banger. Shimrana. Singer Aldi. How on that song? I'm not all right. You go with Harry at Singer, Niba. Singer Chari, did not there, did not there, Sapina, who go videos of the Chari and go Kana. Banger, and Singer, it's among the one that's among us, Mr. Batkin. Right now, the Chari, my was to Ranko and Macha, my was to Ranko. Anga, tamu selalu cuma cakap ni nak cakap. Mintaku, mintak nak kata. Ya kurang. Cuma ane asong nak kata. Kalau tinggal aku, rem nari anga. Ina wak dengan ke bawah benda. Ina, ya, kui pika wak dengan ke bawah benda ni. Kalau kui pika aku rem nari. Manual langsung. Saat iku kaim nara baikkan. Yaman ya aku sedang rem. Ramna, I know that it's not. No, my husband, I'm calling that. Miss Watkin. Singa tau deh, kong kira sungguna suka ha. Yan kong kira keljanok ma. Nih apa nih cah? Nih cah ba, kalau nampi nggak tak ada, pasti pasti. Kalang lah bang jok. Emon kuku ni tu kui. Mana bang cak nang? Bang jok, bang. Mekai bengah meka. Babu. Rajong. Akan nak putar. Mengajar, mengajar, mengajar. Mai kau takkan, nak cut tara nak aikin. Kau tu nak kau tu cut dia. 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 Kau tu n
Oh, kurang kuba kali dong kita cok. Tibong cah, carengan ini cah. Pakai mana ni? Okai deh, salah tu makan tong aja cok. Kita kita cok. Ini macam tengah tahu nak cile, atau walau tu nak tak kena. Kena pelung pelung, walau ni tengah kena. Tapi no. Tidang. Nak kau dengan kabo, cumi video ko. Biar gua kita ha. Kepake orang mau kepake. Macam tak ada ni kak kincok na cian cengan na tik bung kecak bahu cengan na. Ya, kain ibu tik bung cak nasinya. Ada. Awalnya kau bisa ada itu orang sini. Macam ni ya. Kalau ni dia ramai sangat. Ya, bawa tu orang ni sah. Lamat ke bawah sikit ngukur ibu. Asam. Pisang di macam tu je yang ada. Nolak kesal korung teh marah-marah. Cuma baksap-sap. Doka pisang bab pisang doka cengah-cengah doka biar bersama cari buah. Nah, pesan bukna. Adik bapa bisa mbak. Bisa nama cut kucing kan? Bye bye. Hello. Ini nak minghan buda. Acan pak aduh ini mabu. Aduh ibu. Babu buka doang kan? Ya, cendela, coba. Bukan oh. Baik cerempi. Babu. Bye bye. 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 Lotto ha, lotto ha. Bostu katatla, bostu. Ya, bostu natta macam. Ya.